Aku akan masakkan korang. Ini adalah terbalik bujang nama dia. Aku nak buat menu yang paling hebat dalam menu. Yang dijanjikan. Hari ni kita dah pun bersedia untuk camping ke sawah padi. So, perjalanan untuk aku menuju ke sawah padi tu lebih kurang 10 km. Dan dekat depan korang yang tengah bercakap ni adalah Chef Pronogo. So, hari ni aku berkemping dengan kereta Golf Spoon. Kita layan konten hari ni dengan aku disebabkan perangai aku baik. Aku nak buat menu yang paling hebat dalam dunia. So, korang tengok dekat sini. Aku dah prepare. So, kita ada kamera Insta360 yang dicuri. Okay? Dan kita prepare juga macam-macam dekat sini. Kita ada dapur masak yang kita akan masak dekat atas kereta Golf Balung ni. Lepas tu bahan-bahan dia semua dalam ni lah. Ni botol air lah. Kan musim panas, jangan lupa bawa air bendera. Panas, panas, panas. So stay tuned. Like then I did it. I faced the odds, I found myself, I didn't fit in. I took some losses, but I still came up winning. I put some commas in the bank, I ran up the digits. Like damn it, I did it. I cut some off, I went through lies, the city to city. Sold time back to myself, now I'm living prolific. I get them calls from my family saying you did it. Can't believe I did it. Hold me back, tell me I won't be shit. Never in fear, always knew I'd make it here. Wipe them tears, mama, we gon' get them meals. Life been hard, you know I'm raising the bar. No more breaking the cars, now I got a whip I couldn't afford. Found a light in the dark, now burn that bitch like a spark. This vision go far, way past billboard charts, yeah, yeah. And I couldn't feel this better timing, yeah. Had to cut off slither and grind me. It's a marathon, I'm keeping the pace. Pomies on, so they do the same. Wait for songs, feel the same. Seen every part of the trail track. Shit got big when I hit LA. Been through it all, try to keep. Tak, guys, kita dah pun sampai dekat location. Dalam perjalanan 10 km, akhirnya kita berjaya sampai di sawah padi yang aku cakap korang. Yes, this is a nice view, guys. So, sekarang aku dah rasa bersemangat nak masak. Yang mana dah lama tak tengok konten masak aku tu. Hari ni aku akan masakkan korang benda yang simple, special kau boleh buat kat rumah. Nak tahu aku masak apa? Telur sayur apple. Ha! Nak dengar telur apple? Ha, so jom hari ni. Sekarang kita nak siapkan bahan-bahan dia dulu, okey? Right, stay tune. I remember days when we were smoking on the porch. Now my songs, they all on fire. Lit that shit up like a torch. Every night we going wild. Couldn't do this shit before. Had a grip in the bag. Had to stack a couple more. Had to leave the hometown just to get down. Alright guys, so ni bahan-bahan ni aku cakap tadi. Okay, kita ada daun kobis. Kita ada carrot. Kita ada fishball yang dah dibasuh dan dipotong. So sekarang buat apple ni, aku akan potong juga. Masuk dekat dalam sini, guys. So dia campur. So nanti telur ni ada bau apple. Lepas tu telur ni ada rasa masam-masam manis. So jangan banyak-banyak sangat apple. Kalau korang suka banyak, letak. Macam aku suka banyak. Tapi Dakwan tak suka banyak. So apple ni kan, kita calon dia bete. Kau rekod betul-betul eh. Bodoh.
Okey, sekarang tibalah masanya untuk kita pecahkan telur dekat dalam ni, guys. Okey, sekarang kita nak pecahkan telur. So ni telur yang dia dah campurkan dalam bahan, kita dah kacau. Sekarang kita tinggal nak goreng. So jom kita panaskan dapur dulu. Let's go. Okey guys. Okey, kita akan panaskan dapur kita. So ni adalah minyak yang aku bawa tadi, minyak olive oil. Minyak memang minyak baik ah. Kau boleh tengok ah kali dia lain. Ah, minyak masak yang baik ah, berkualiti kan. Ah, kita kan orang cakap baru berjina untuk kuruskan badan. So kita kenalah pakai minyak baik, ha, telur baik, bahan-bahan yang tadi lah. Tinggal kita nak panas, kita nak masukkan. Dapur kita dah pun berasap. Sekarang kita just masuk kita punya bahan. Mantap. Senduk aku mana senduk? Senduk. Senduk kita guna warna merah, guys. Okey, kita ratakan dulu bahan-bahan yang ada. Ah, mantap. So kita biarkan dia mendidih lebih kurang 1 ke 2 minit macam tu, and then kita pengkan dia. Memang marvelous guys. Tengok dia ni. Dengan bukit. Makan telur sambil nampak bukit. Gunung, bukan gunung berapi eh. Kita dah tengok telur kita menggelegak guys kat sini. Dia akan dimasak betul-betul bawah dia, biar dia betul-betul padu sikit, and then kita akan pengkan dia. Alright guys, so telur ni dah pun masak di bawah. So tinggal kita nak terbalikkan je dia guys. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Yes, terbalik juga. Ini adalah terbalik bujang nama dia. Telur ni dia dah berceramuk sikit, tapi rasa dia tetap sama walaupun telur ni dah berceramuk. Telur apple. Mana nak dapat? Tak dapat. Kau pergilah kedai Pak Abu, Pak Karim. Kau pergilah Tony Romers ke. Kau pergilah kedai restoran yang mahal macam mana pun. Bang, saya nak telur apple. Memang takkan dapat. Dekat sini je ada. Dekat sini je. So, aku sini pun dah terliur sebenarnya. Tapi sunset dia nice view lah guys. Kau boleh tengok. Memang cantik betul lah matahari tengah nak menjunam ke langit. Mantap guys. Alright, telur pun dah masak guys. Telur apple nama dia. Ha. So kita nak kerat kan. Kita nak bagi dakwan separuh. Okay. Ha, dakwan ni dia budak-budak sayur. Ha, ni dia. Ini dia. Hulawi. Wan, nak banyak ke sikit Wan? Sikit je. Asal kau takut? Baik. Baik. Ada je orang menegur kita. Kalau dia singgah tadi, aku bagi dia satu telur apple ni. Paling kuat pun ICU je. Alright, so ni Wan, kau punya. Alright. Dan selebihnya telur apple. Ah, dia bukan telur dadar yang jual dekat kedai-kedai Thailand tu. Dia lain, bye. Dia lain. Dalam dia sangat-sangat banyak sayur-sayuran yang bermanfaat. So, dengan pemandangan view. So, hari ni aku nak makan. Korang nak suka tengok aku makan kan? So, kita try makan dulu eh. Sumpah sedap. Aku tak tipu lah. Aku buat makan ni, aku memang tak tipu. Kalau aku cakap sedap, sedap. Bukan pasal aku masak ke apa ke. Tapi memang tak ada. Memang berantai. Wan, kau cuba rasa. Nah, aku rekod kau pula. Alright, kita tengok zakuan rasa. Kita tengok pengakuan dia guys. So dekat sini Wan. Dekat sini Wan. Kita tengok. Dakwan. Siap hidu lagi Wan. Selamat lah confirm eh. Selamat lah. Confirm lah. Ambil yang meyakinkan. Okay. Okay. Oh mantap. Jujur je cakap. Level senyum. Apple. Mantap. Walaupun pelik telan dulu. Walaupun pelik telan je. Sedap kan? Mantap kan? Habis mana? Habis kan? Kau cakap sedap guys. Aku pun nak makan guys. Ha, mantap tu dengan view macam ni guys. Memang handsome sambil kita makan resepi telur apple. Susah guys nak buat. Kau tengok aku basak ni. Atas ni guys kita masak. Ha, mantap. Kita masak dekat atas ni je guys. Handsome kan view kan.
waktu senja. So kita dah pun sampai dekat area ofis aku. Alhamdulillah semua perjalanan lancar. So yang mana tengok video ni, jangan lupa like, comment, subscribe. See you again.